Oh, PBB. Curut tu curut. Curut. Sudah kena kan? Oh, strike pertama. Itu dia strike pertama. CFG. Oh. Salam. Baru sampai. Ada cendol-cendol. Try. Hidup frenzy sikit-sikit. Oh, kena dah. Jangan terbang. Jangan terbang. Huh, kena. Kat tiang, tenggelam. Dia ketuk saja. Mari kita tarik sikit. Alah. Oh tu. Kat tali. Oh, jaga dia belakang. Dia duduk melibah. Patut tunggu boleh. Tunggu. Duduk mengejar tengah. Oh. Tak kejar. Oh, tu. Lagi tu. Hei, jatuh dah kena. Jatuh tu kau ambil. Ah tu, tengok dia kejar tali. Ah ni, depan ni. Oh. Bersepah lah. Banyak pula dia ni.
Ni makanan dah sampai.